Peraturan baharu bagi memperketat penguatkuasaan aktiviti pemindahan minyak dari kapal ke kapal secara haram di perairan negara dijangka berkuat kuasa hujung bulan ini. Datuk Seri Muhammad Hassan berkata langkah itu komitmen Malaysia untuk memastikan kedaulatan perairan negara terpelihara dan imej negara tidak tercemar dengan tuduhan tidak berasas. Orang tuduh kita di kawasan ini yang kawasan yang banyak orang yang kata dia punya, kita punya kawasan-kawasan kita. So now we're going to enforce it. Kesemua kapal yang melakukan aktiviti pemindahan minyak secara tidak sah akan ditahan dan dikenakan tindakan. Selain langkah ini menjadi bukti Malaysia bukan negara yang memberi kemudahan bagi aktiviti berkenaan.